Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Sufri Kwan dan saya berasal daripada Tawau Sabah. Projek akhir saya adalah sebuah dokumentari drama yang bertajuk Rosanna. So, apa yang saya lakukan dalam dokumentari ini adalah saya merakamkan sebuah merakamkan seorang watak yang bernama Jin. Dalam dokumentari ini sepanjang dokumentari ini saya merakamkan bagaimana beliau bermula dipengaruhi oleh keluarga, rakan-rakan, oleh kumpulan Rosanna itu sendiri, bagaimana beliau bermula menyertai. Yang ketiga, pengalaman beliau ketika menghadapi kemalangan jalan raya, bagaimana perasaan beliau untuk menyentuh sedikit perasaan itulah untuk menyentuh audience. Dan terakhir sekali, saya apa yang dalam dokumentari ini keseluruhannya terungkai di penghujung dokumentari itu. Siapa beliau dalam community ini menjelaskan suatu message subtext yang berbeza. Sekian.